Item 10 dinar kini tuan-puan dah pun boleh dibawa keluar melalui mesin ATM emas yang terletak di cawangan sahaja. Maksudnya tuan-puan, kalau ada mesin ATM yang terletak di Maidin atau luar daripada cawangan Public Gold, belum lagi ada kemudahan tersebut. Hanya di cawangan Public Gold sahaja tuan-puan boleh keluarkan 10 dinar daripada mesin ATM emas. Jadi bagi tuan-puan yang nak dapatkan 10 dinar segera tanpa perlu menunggu nak buat temu janji, boleh saja gunakan kemudahan yang telah Public Gold sediakan. Dengan kaedah ataupun cara pengeluaran emas yang pelbagai, tuan-puan boleh buat pilihan yang mudah dan sesuai mengikut situasi. Tuan-puan nak beli emas, tuan-puan boleh beli di mana-mana. Tetapi sekiranya tuan-puan nak mudah beli, mudah jual dan jadi penyimpan emas yang berilmu, tuan-puan boleh beli dan dapatkan emas di Public Gold. Bersedia nak saya bantu tuan-puan untuk jadi penyimpan emas yang berilmu? Tuan-puan boleh klik link di bio, tekan daftar percuma. Saya bantu tuan-puan sebaiknya, insya-Allah.